Assalamualaikum. Aku nak buat lebih kurang macam parodi sikit lah. Parodi ke, paro Pak Kadi ke. Okey, jom kita renungkan sama-sama. Okey, kita renungkan sama-sama ya. Zaman Tok Najib memerintah, zaman tu adalah kerajaan yang boleh dikatakan 100% Melayu tau. Kalau nak ada pun minoriti bangsa lain ni, MIC, MCA je lah. Itu sangat minoriti lah. Original Melayu. Dia tak ada Pak Lebai, dia tak ada tak ada parti Islam ke, parti komunis pun tak ada dalam parti dia. Dia memerintah. Masa dia perintah, harga minyak RM17, RM18. Tahu? Lepas tu kerajaan dia tumbang. Bila tumbang, mai satu parti, dia ada Melayu dan parti berbilang bangsa, dia ada parti DAP yang hangpa kata komunis. Komunis ni ada dalam parti dia. Untuk tubuh kerajaan. Melayu majoriti lah, tapi komunis tu ada kat situ. Harga minyak naik RM22 ke RM24. Masa tu yang kerajaan sebelum tu yang Melayu 100% dengan minoriti bangsa-bangsa lain tu bersorak, menjerit, melantun lah, buat BMF, Buy Muslim First apa semua. Kononnya ni komunis yang harga minyak macam celaka, kan? Kerajaan kencing lah, hancing lah, kan? Bau tai lah apa semua lah, kan? Lepas tu kerajaan tu pun tumbang. Tak berapa lama dia tumbang. Tumbang, naik satu kerajaan baru. Ada Melayu, ada komunis, ada Tok Lebai. Parti Islam pun ada dalam tu. Tu dia lah, mereka punya bergabung. Kau-kau lah, kan? Ada Pak Lebai tau dalam ni. Parti sebelum ni semua tak ada Pak Lebai. Mai Tok Lebai, mai komunis. Komunis dah tak ada lah. Tinggal Tok Lebai dengan parti Melayu je lah. Harga minyak RM30. Dah tu, yang hampa BMF pun semua hari tu pasal apa? Lelak tu. Masa tu baru RM24. Lepas tu bila naik dah, Tok Lebai kata apa? Harga minyak naik RM30. Rakyat masih mampu. Rakyat kita belum susah lagi. Jadi korang fikir-fikirkanlah. Kan? Pemimpin-pemimpin Pak Lebai-Pak Lebai ni, kalau kena tahan kat roadblock, dalam kereta ada betina. Korang kalau kena tahan kat roadblock, dalam kereta, dalam poket ada RM10. Kan? Dengan kad ATM hard baki ada RM10. Tu pun pasal tekan tak boleh keluar. Kalau tekan boleh keluar, RM10 tu pun habis. Lepas tu duk sokong Abang Kai, Abang Kai. Sokong lah Abang Kai kau tu. Dia lah duk cakap baru ni. Dia kata apa, harga minyak RM30 tu patut. Hari tu masa DAP dengan duduk dalam parti bersatu memerintah, harga minyak naik RM24. Dia kata komunis. Cina komunis. Lah ni harga minyak Tok Lebai dengan harga minyak komunis. Harga minyak komunis lagi murah. Patut. So fikir-fikirkanlah. Depa kalau kena tangkap, kena tahan kat roadblock apa check, dalam kereta ada betina. Hampa kalau kena tahan dalam kereta ada RM10. Tu pun tu surat compound nak masuk ke tingkat kereta dah. Kan? Depa kalau kena COVID, positif COVID, duduk rumah aircon. Ada satu Pak Lebai hari ni keluar video. Dia disyaki kena COVID. Anak buah hantar sampai kat van peluk cium bawah semua. Kami doakan, dia kata. Doa apa? Papi peluk sakit COVID tu. Bodoh metera tu. Tak sup lah metera tu tu. Kan? Sampaikan bahaya. Allah kata apa? Jaga nyawa tu hukum dia wajib. Tahu? Dah tahu Tok Lebai tu ambulans main nak ambil pasal suspek COVID. Yang gatai pi belaga pipi peluk cium apa semua ni pasal apa? Bodoh ke apa? Lepas tu mula nak merebak. Kan? Lepas tu, sabarlah, redolah. Seolah-olah macam Allah hantar kau kat dunia ni tak bagi otak, bagi semangat, bagi perasaan je. So fikir-fikir kan. Sudah-sudahlah tu bangsa Melayu duk sorak komunis-komunis. Sudahnya harga Tok Lebai punya minyak lebih mahal daripada harga komunis. Tu pun dia suruh kita bersyukur. Perah.